SMK Sarjana Utama, terletak di kawasan Lok Bandar di daerah Kuala Selangor dan bersejarah. Sebuah sekolah yang indah serta bersih. Pendidikan teknologi hijau dan STEM menjadi tunjang kepada aktiviti luar kelas. Di kawasan tengah sekolah terdapat satu kawasan yang dinamakan Laman STEM. Di Laman STEM, berbagai aktiviti kurikulum dan dan anggaran kos yang akan terlibat. Kami menganggarkan kos adalah RM117.80. Berjayakah budak keli mengatasi cabaran yang mereka hadapi dalam proses menjadi peternak ikan keli dan usaha tani? Kita tunggu video seterusnya apabila tim budak keli berjaya ke pusingan seterusnya. Sekian, terima kasih.